Kita test Tadi baru beli Ultra Body Slimming. Gemuk. Mana? Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Goyang semua. Naikkan sikit. Dia 1 sampai 99. Okay. Kalau kangkang, jogging. Tengah-tengah, berjalan. Salah ke? Kalau kangkang berlari. Tengah-tengah, macam lari anak. Kalau lurus ini apa ni? Berjalan. Besar siap. Terasa perut aku. Dah boncit. Ni nak kurangkan badan. Shaking. Shaking. Oh yeah. Shaking. Oh yeah. Goyang semua. Okay, kalau nak lari kan, kangkang sikit. Sini. Lepas tu, letak yang tekan dia lari ni. Dia naik sendiri. Terasa siap. Terasa. Oh, dah kurus ni. Goyang siul. Besar. Okey, tahankan. Alright. Ada.